saya akan tunjukkan kepada sahabat-sahabat bagaimana saya menyemai anak benih menggunakan rock wool. Mula-mula sekali kita perlu ada rock wool. Kita perlu ada tisu anak benih dan air dan penyembur air. So, mula-mula kita akan semai anak benih. Hari ini saya akan guna benih kailan. Saya akan semai anak benih ini di tisu terlebih dahulu ya. Mula-mula saya akan sembur air di tisu supaya tisu basah. Ini adalah langkah pertama ya. Selepas itu saya akan letak dan susun benih kailan ini. Di tisu yang basah ya. Tidak perlu banyak. 1, 2, 3, 4. Selepas susun, saya sembur semula anak benih yang berada di tisu. Selepas itu, saya akan lipat tisu dan simpan tisu yang lembap ini di tempat yang gelap ya. Esok kita akan tengok keadaan dia. Selepas 24 jam, ini adalah hari kedua semaian benih melalui tisu ya. Ya, anak benih sudah pun bercambah. Anak benih sudah pun bercambah hari kedua. Lebih kurang 36 jam. 36 jam lebih kurang eh. Belum lagi 48 jam. Anak benih sudah pun bercambah. So, selepas ini saya akan pindahkan anak benih ini ke rock wool ya. Mula-mula saya akan basahkan dahulu rock wool ni. Basahkan sehingga betul-betul basah. Selepas betul-betul basah, saya akan ambil anak benih dan simpan ke dalam lubang rock wool. Satu lubang, satu anak benih. Melalui cara ini, kita akan dapat anak benih yang tumbuh sekata ya. Kita boleh terus semai anak benih ini di rock wool. Tapi kemungkinan anak benih ni tak akan tumbuh sekata. Lepas tu semburkan air dan boleh simpan di tempat atau kawasan yang terkena matahari ya. Lepas ini kita letakkan di kawasan yang terkena cahaya matahari. Ini yang baru, ini yang sebelum ini.
Ini yang telah pun berdaun.